Di bahawa Malaysia tidak akan menyerah kalah dalam usaha menjejak kotak hitam. Berikut laporannya. Nizar berkata kerajaan akan mencontohi langkah yang diambil dalam operasi SAR bagi penerbangan 447 Air France yang terhempas di Lautan Atlantik pada 2009. Jelas beliau mencari kotak hitam adalah usaha yang diberi keutamaan peringkat tertinggi oleh kerajaan Malaysia. Nizar berkata demikian pada taklimat antara delegasi tertinggi Malaysia dan anggota keluarga penumpang warga China di Beijing pada Khamis. We are rushing the ship that is able to locate this ping coming from the black box. That is our main priority now, apart from the search that has been raised just now, to have that ship on location to start searching. Semasa taklimat, berpuluh-puluh persoalan teknikal dan bersifat spekulasi ditanya oleh anggota keluarga. Persoalan membabitkan kemudahan yang dilengkapi di dalam pesawat Boeing 777-200ER untuk menghalang rampasan, ketinggian maksimum penerbangan MH370, tempoh pesawat boleh terbang melepasi had ketinggian, bekalan oksigen yang mencukupi dan reaksi fizikal penumpang di dalam pesawat sebaik mencapai had ketinggian. Kira-kira 154 warga China adalah antara 227 penumpang dalam pesawat itu yang hilang semasa dalam penerbangan dari Kuala Lumpur ke Beijing pada 8 Mac.